warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahirrabbilalamin Ahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'adihi wa nasta'afiruhu min syururi anfusina wa min sayi'ati amalina Ma yahdihi Allah falamudillalah Wa man yudilhu falahadiyalah Nashadu an la ilaha illallah Wa nashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah bersyukur pada Allah subhanahu wa ta'ala Pada malam ini pada hari ini kita telah masuk ke hari 10 hari bulan Ramadan pada tahun ini Alhamdulillah dan sempena dengan masuknya kita ke 10 Ramadan maka marilah bersama-sama insya Allah kita melihat kepada sinopsis sebesar sedikit apa yang ada disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam juzuk yang ke-10. Insya-Allah juzuk yang ke-10 pada kali ini kita akan tengok Uh, ada dua surah yang besar yang utama di dalam juzuk yang ke-10 ini iaitu yang pertama sekali adalah surah Al-Anfal dan yang kedua adalah surah at taubah jadi kedua-dua surah ini uh, boleh dikatakan macam adik-beradik lah kepada kedua-dua surah ni uh, dua-dua surah ni macam adik-beradik sehingga kan setengah ulama' mengatakan bahawa dia tu macam bersambung apatah lagi kalau kita tengok kepada surah al-anfal di antara surah al-anfal dengan surah at-taubah ni tidak ada bismillah. Jadi tidak ada pemisah. Seolah-olahnya tidak ada pemisah. Jadi ulama mengatakan kenapa tidak ada basmalah? Kenapa tidak ada bismillah pada surah at-taubah? Kerana surah at-taubah ini adalah menceritakan tentang satu perkara yang melibatkan peperangan, melibatkan persenjataan dan kelihatan dia tidak sesuai untuk disebutkan bismillahirrahmanirrahim di sini kerana bismillah ini dia adalah menyebutkan dua sifat Allah Subhanahuwataala iaitu ar-rahman dan juga ar-rahim yang mana ar-rahman dan juga ar-rahim ini adalah daripada rahmah daripada rahmah jadi oleh kerana dia ini adalah berkaitan dengan rahmah tetapi dalam surah ini surah apa ini surah taubah ini dia seolah-olahnya macam tidaklah ini tidak bermaksud bahawa Allah Taala ataupun menghukum menurunkan hukum yang tidak mempunyai rahmat kepada manusia. Tapi surah ini mengandungi satu benda yang tegas yang seolah-olah macam garang. Ha, garang. Jadi insya-Allah kita akan tengok dalam dua surah ini, ha, surah ini, tapi tidak semua surah sebab surah Al-Anfal kita telah lihat dalam uh, malam sebelum daripada ini. Itu hari sebelum ini iaitu pada hari 9 Ramadan pada juzuk yang ke-9 kita telah tengok surah Al-Anfal daripada ayat 1 sehingga ayat yang ke 40. Jadi bila kita masuk kepada uh, surah Al-Anfal ni, uh, permulaan masuk juzuk yang ke-10 ni kita masuk surah Al-Anfal sebenarnya pada ayat yang ke-41. Jadi kita telah sebutkan sebelum daripada ni, surah Al-Anfal ni ialah pertanyaan iaitu berkaitan dengan peperangan Badar dan dimulai dengan apabila orang Islam ini bertanya, orang mukmin bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana harta yang diperolehi daripada peperangan ini bagaimana nak dibahagikan jadi Allah subhanahu wa ta'ala akhirnya tidak aa, menyentuh tentang bagaimana cara nak membahagikan ini di dalam surah Al-Anfal Juzuk yang ke-9 yang telah kita baca tetapi Allah subhanahu wa ta'ala mengalihkan mereka untuk bercerita tentang satu perkara lain iaitu kuniaan Allah subhanahu wa ta'ala kepada mereka dan begini dan begitu maka sepatutnya mereka ini adalah taat kepada Allah mengikut dengar cakap Allah dan mereka sepatutnya menjaga hubungan sesama mereka sesama orang janganlah kerana bila dapat harta rampasan perang ni harta yang banyak ni maka mereka pun mulalah kita kata mula apa ni mula mula bergaduh mula apa ni ah mula tak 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 nilah kan di antara satu sama lain jadi Allah SWT ah apa ni sebutkan perkara-perkara ni dalam ayat 1 sehingga ayat yang ke-40 surah al-anfal masuk kepada juzuk yang ke-10 ini soal anfal ini dia mengalih Pemulaannya disebutkan hukum. Ah ha, bagaimanakah cara nak bahagikan uh, al-anfal ni iaitu harta rampasan perang bila diperoleh maka disebutkanlah begitu. Jadi Allah Taala pun sebutlah. Cuma selepas daripada sebutkan tentang hukum-hukum ni ni bagaimana pembahagian itu maka Allah Taala alih kembali lagi, kembali lagi sekali lagi kepada bagaimanakah ah ha, bagaimanakah nak uh, apa ni nak dibahagikan harta ni ni bagaimana kepeperangan ini berlaku, keadaan berlaku, bagaimana pertolongan Allah SWT dan bagaimana pentingnya orang Islam ini menjaga hubungan sesama mereka janganlah mereka ini bergaduh, jangan mereka ini terasa hati di antara satu sama lain yang menyebabkan mereka ini fasiltum, Allah Taala kata fasiltum maknanya ialah kamu gagal, gagal dalam perjuangan kamu, kamu mempunyai satu matlamat yang besar dalam hidup kamu sebagai orang mukmin ini bukan hanya untuk mendapatkan harta itu tetapi adalah untuk menjadi khalifah di atas muka bumi ini untuk menyebarkan agama untuk menyebarkan Islam kepada seluruh manusia. Jadi oleh kerana itu maka jaga-jaga janganlah kamu uh, terpikat kerana dunia ini menyebabkan kamu terlari daripada ini. Jadi Allah Taala sebutkan juga uh, apa yang telah berlaku kepada uh, Firaun. Uh, maka uh, dan begitulah seterusnya uh, apa yang telah Allah Ta'ala ta kenakan kepada Fir'aun ini begini dan begitu balas uh, apa ni tindakan Allah SWT Allah Ta'ala pasti akan menolong hamba-hambanya itu kesimpulan lah daripada peperangan badan yang penting kamu ni adalah nombor satu menjaga hubungan sesama kamu dan yang keduanya kamu hendaklah membuat persediaan sekadar kemampuan kamu wa'idullahu mastata' ta' min kuwah sebagaimana yang disebutkan di dalam uh, juzuk ini uh, dalam juzuk yang ke-10 ini dalam surah Al-Anfal Allah Subhanahu Wa Ta'ala ingatkan orang Islam apa-apa pun mereka mesti membuat persediaan dan persediaan ini sekadar kemampuan kamu lah kan yang baki tu Allah Subhanahu Wa Taala akan beri pertolongan dalam ayat 65 kita tengok dalam surah al-anfal ni Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan ni eh, tentang hukum kita boleh katakan hukum iaitu kalaulah orang Islam ni ada berapa ribu maka mereka ni boleh kalahkan macam ni kemudian Allah Taala ringankan apa ni nisbah tersebut daripada satu asal ni adalah satu sepuluh mereka akan mampu tetapi Allah Subhanahuwataala inginkan mereka bersatu pada dua. kepada Jadi allah akhirnya yang disebutkan kat sini nak katakan bahawa apa? Ini? Orang Islam ni mesti buat persediaan mereka sekadar kemampuan mereka dan mereka ini kemudiannya akan diberi pertolongan oleh Allah Subhanahuwataala yang baki lagi tu. Allah Taala pasti akan menolong hamba-hambanya, menolong orang-orang yang beriman. Tu part daripada surah. Yang terakhirnya dalam surah al-anfal ini kita akan tengok, kita akan jumpa iaitu satu ayat di mana Allah Subhanahuwataala menyentuh tentang tidak sepatutnya orang Islam tidak sepatutnya Nabi bahkan disebutkan dalam ayat tu ialah tidak sepatutnya seorang Nabi itu mengambil tawanan tawanan perang sebab dalam peperangan badan ini ada lebih kurang 70 orang yang telah ditawan jadi Nabi SAW ini first time eh, first time ever dalam peperangan peranggan berlaku di antara orang Islam dengan orang bukan Islam akhirnya dapat tawanan. Jadi tawanan ini nak buat bagaimana? Macam mana cara? Ha dia lakukan apa dengan tawanan? Nak bebaskan mereka kah, nak dibunuh kah, nak diperhambakan kah? Dan di bagaimana cara dia? Kalau ikut zaman tu mereka akan sama ada bunuh ataupun hamba, hambakan mereka. Jadi dalam uh, yang berlaku ini maka Nabi SAW telah membuat istisharah, telah mem, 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 apa ni? Uh, berbincang dengan sahabat-sahabat, Abu Bakar dengan Umar kan? jadi masing-masing mempunyai dua pandangan yang berbeza lah Abu Bakar mempunyai pandangan dia adalah uh, kita bantulah mereka jangan bunuh mereka dan sebagainya tetapi pandangan Umar pada masa tu adalah agak strict sikit dia kata mereka ni lah yang menentang kita sejak daripada berapa? 13 tahun ha, tak sudah lagi dengan 13 tahun kita pindah ke Madinah mereka ikut lagi kita mereka nak bunuh kita tengok peperangan badar kan kalau boleh mereka nak bunuh kita jadi uh, kata Umar Ya Rasulullah mat, bunuh semua mereka ni kan mereka ni tawanan-tawanan yang memang penentang kepada Islam jadi pada masa itu Nabi SAW telah mengambil pandangan yang diberikan oleh Abu Bakar tetapi kemudian perkara ini ditegur oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam ayat surah Al-Anfal di hujung surah Al-Anfal ni kita jumpa perkara tersebut. Jadi apa-apapun insya-Allah uh, semua itu adalah merupakan pilihan kepada ketua Cuma Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan tentang prinsip tentang bagaimana keadaan kalau kita keadaan macam ni maka keadaan ini macam mana sepatutnya ini yang lebih baik itu lebih baik. Ha, itu bukanlah kita katakan satu kesalahan. Seterusnya kita masuk kepada surah At-Taubah. Dalam juzuk yang ke-10 ini kita akan lihat juzuk surah At-Taubah ni ialah di antara ayat 1 sehingga ayat yang ke-93. Surah At-Taubah lebih daripada itu lagi 100 lebih ni tetapi Allah Subhanahu wa dalam surah Yuzu ini kita hanya melihat daripada surah Taubah ni ada ayat 1 sehingga ayat 93 sahaja. Apa surah Taubah ini? Surah Taubah ni adalah surah taubat sebenarnya, surah taubat. Dan kalaulah surah Al-Anfal turunnya ialah awal-awal semasa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berada di Madinah iaitu tahun yang kedua, maka surah At-Taubah ini adalah akhir-akhir penghujung. Jadi maknanya kita boleh katakan macam inilah maknanya kan. Satu di awal, satu di akhir. Ha, satu surah ni ialah Al-Anfal di awal-awal tahun kedua Madinah dan kemudian surah At-Taubah tahun yang ke-9 dan seterusnya. Jadi dalam surah At-Taubah ni ada banyak-banyak ah macam-macam perkara yang disebutkan oleh Allah Subhanahu taala. Kita tengok dulu apa yang ada dalam juzuk yang ke-10 sahaja. Ha, selepas ni kita akan tengok juzuk yang ke-11 ha, ah, itu ada lagi penceritaan Allah Subhanahu wa taala di dalam surah At-Taubah ni. Dalam surah At-Taubah 4 ni saja kita akan tengok eh surah ini yang pertama yang dinamakan dengan at-taubah kenapa kerana dalam surah dalam surah ini disebutkan pasal taubat taubat apa iaitu taubat tiga orang sahabat yang tidak pergi berperang dalam peperangan tabuk ha, jadi mereka ni ni yang diketuai oleh Ka'ab bin Malik dengan dua orang lagi sahabat dia tak pergi berperang tak ikut Nabi SAW sedangkan semua sahabat-sahabat yang beriman pergi ikut Nabi dalam peperangan tabuk walaupun peperangan tabuk ni tak berlaku peperangan sebab sepatutnya kalau ikutnya lah nak pergi melawan orang Rom yang nak menyerang Madinah tapi orang Rom takut ha, mereka cabut lari jadi mereka cabut lari Nabi pergi tinggal di sana beberapa ketika ditabuk tabuk sekarang pun tabuk eh di, di, di Arab Saudi tu nama dia tabuk berhampiran dengan sempadan Jordan jadi bila Nabi pergi ke situ Nabi pun tengoklah ada orang sahabat tak ada of course ada sahabat-sahabat yang memang disuruh oleh Nabi untuk menjaga Madinah dan ada sahabat-sahabat yang memang jelas munafik dia Ha, ada yang tak ikut tapi ada yang ikut ha, ada yang ikut munafik yang ikut juga sebab dalam peperangan tabuk ni semasa Nabi balik dalam peperangan tabuk ni ada berapa orang-orang munafik ni nak bunuh Nabi jadi cerita ni ada tiga orang sahabat ni tak pergi padahal sahabat ni sahabat yang hebat iaitu di ketua Al-Qa'a Abi Malik jadi dia tak pergi jadi apabila balik daripada tu maka Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memerintahkan atas arahan Al Allah Subhanahu taala supaya memboikot mereka tiga orang ni memboikot mereka sebab bila mereka, Nabi balik, maka mereka berjumpa dengan Nabi, mereka mengaku kesalahan mereka. Mereka pun diboykot. Boykot kan. tak bercakap, tak apa semua, tak. Akhirnya mereka ni jadi tension. Mereka datang masjid, tapi mereka tidak dilayan. Mereka beri salam, tak dijawab. Dan begitulah seterusnya. Akhirnya, pada hari yang ke-50, yang berlakunya adalah Allah Ta'ala turunkan ayat. Ini yang menceritakan bahawa taubat mereka. Mereka bertaubat betul-betul lah. Ha, tetapi tidak ada keputusan daripada Allah Subhanahuwataala sama ada diterima ataupun tidak diterima akhirnya pada hari yang ke-50 maka ayat ini turun diceritakan bahawa taubat mereka diterima sebab itulah dinamakan surah ini adalah surah taubah disebut kita baca tu alasalasati ke atas tiga orang yang telah membuat tu jadi dalam surah ini dalam surah taubah ini ada banyak perkara lah yang kita boleh tengok di antaranya adalah ketetapan-ketetapan terakhir perhubungan di antara orang Islam dengan orang kafir maknanya bagaimana boleh buat perjanjian, macam mana kena batalkan perjanjian, macam mana kalau orang kafir itu datang ke negeri kita dan sebagainya dan seterusnya lagi adalah beberapa perkara yang berkaitan yang insya-Allah harapnya insya-Allah uh, saudara dan saudari insya-Allah tuan-tuan dan perempuan yang bersama-sama dengan kita yang mengikuti ini uh, insya-Allah akan dapat uh, melihat kembali kepada uh, surah ini uh, dapat melihat kepada isi-isi sangat-sangat penting, sangat menarik yang ada dalam surat Taubah ini. Insya-Allah kita akan sambung lagi ya, di dalam juzuk yang ke-11 uh, di esok hari insya-Allah. Jadi setakat itulah saja insya-Allah jangan lupa untuk mempelajari, untuk membaca juzuk yang ke-10 dan mempelajari apa yang disebutkan oleh Allah SWT. Insya-Allah boleh tengok dalam apa tafsiran-tafsiran daripada ustaz-ustaz kita uh, yang yang muktabar insya-Allah Uh, untuk mengetahui lagi memahami lagi apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah at-taubah dan juga surah al-anfal yang ada dalam juzuk yang ke-10 yang kita baca pada hari ini pada malam ini wallahu a'lam bisawab aku lupa li hadza wa astaghfirullah alazim wa lakum jangan lupa insyaallah untuk share uh, video kita ini kepada sesiapa sahaja kepada semua sekali kepada sesiapa sahaja atas dunia ini yang faham Melayu lah insyaAllah Kemudian jangan lupa untuk like, jangan lupa untuk beri komen kan. Tak kira tuliskan apa-apa komen insya-Allah moga-moga Allah SWT akan memberkati hidup kita semua dengan pembacaan kita al-Quran dan juga memahami sedikit sedikit sinapsi yang ada di dalam juzuk-juzuk yang ada. Wallahu a'lam bisawab. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim. Li wa lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.